Nyonya nyo Nyonya nyo Nyonya -nyo. Nyonya nyo ini adalah isu yang panas sebab tadi kita off air pun kita sembang sama benda ni kan hmm. uh, benda yang mengejutkan kita semua masa tu aku jemput Safi Sali datang studio kita tak tahu topik ni belum belum muncul lagi tapi disebabkan apa yang berlaku di media sosial Instagram Insta story uh, Mahkota Johor aku Terengoh sendiri eh TMJ yang uh, mendedahkan banyak benda yang aku nampak kat stok. sampai aku dah macam ada lagi dia cakap ada lagi aku pun tunggu hmm. mana yang next yang next yang next so semuanya berkaitan dengan Sumareh berkaitan dengan Selangor on the surface lah Safi Sali <laughs> dulu. Ya. Yeah. Apa pendapat anda bila anda melihat situasi? Sebab kita nak bincang ni angle sumari. Mm -hmm. okay? Sebab apa yang didedahkan tu sangat-sangat penting untuk kita bincangkan. Sebab kita dah tahu apa yang berlaku dekat PBNP, apa yang berlaku dengan Pahang. Fast forward kepada apa yang berlaku sekarang, pendapat anda? Um, ya, yeah. bagi saya sangat terkejut lah. Macam mana, first sekali pasal kontrak lah. The real contract tu macam mana boleh boleh ter terdedah dekat media sosial. Ah ha, itu PNC sepatutnya. Memang yalah tapi kita nak tahu siapa yang yang memberikan kepada nilah uh, tuan badan tu lah. Dan saya rasa memang apa yang majority apa yang kat story Tengku Isma uh, Tengku TMJ lah buat tu cerita tu rasa saya, saya rasa betul lah kan mm. apa story semua dalam WhatsApp semua dah keluarkan mm. tu so ada bukti dan saya rasa um, pengurusan persatuan ni kena ambil iktibarlah kan. So benda ni sepatutnya uh, PNC dan jangan-jangan uh, tersebar di media sosial seperti inilah. Okey. Uh -huh. Tapi ah, oyalah, bahaya. sebagai Presiden PFAM, hmm. uh, very quickly nak tanya, uh -huh. apa tindakan Sumari itu anda rasakan adalah betul? Sedangkan yang ini yang kita tahu eh, biasa saya izinkan saya explain sekejap 4 Ogos dia hantar surat hmm. dia nak aktifkan klausa pot 8.7 sebab dia tak dapat gaji 26 Ogos dia dapat persetujuan daripada PBNP untuk dibayar gaji hmm. dan dia dapat dia bersetuju untuk beraksi untuk kembali beraksi 27 Ogos itulah ketikanya Dolah Salim melaporkan dia tak datang hmm. latih untuk sebulan hmm. so maknanya kita boleh kita persoalkan integriti Sumari di sini sebab walaupun betul ikut undang-undang ikut peraturan dia boleh aktifkan klausa tu dan dah lebih 3 minggu hmm. Tapi hakikat ni Dia dah setuju untuk datang Tapi dia tak datang Orang kata Under table Selangor dan apa yang kita tahu sekarang komen yeah. lah. anda um, Memanglah. lah um, Saya rasa Cara Sumara itu pun Tidak Tidak betul lah Kan In Situ satu part lah uh, Dia tak datang training Dan Bayar gaji Tak bayar gaji tu pun Satu part uh, but, but, but Dalam kontrak lah So Bagi saya Untuk menjadikan iktibar uh, Kepada semua pemain Dan fans Sepatutnya um, walau seburuk mana pun layanan kelab kita harus memberi memberi kerjasama yang profesional lah. Ha, uh, ada masalah pun kita tinggalkan sebentar biar kat luar padang kalau boleh settle settle. So dalam padang kalau nak janji turun training sebagai pemain memang wajiblah turun training. You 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 must do your work in in the field. Professional lah. Professional lah. Professional lah. Okay. So, that's thing di sini lah. anda cuma mengatakan ada sedikit kurang professionalism lah yes. yang anda lihat. Sebagai Presiden PFM yang menjaga hak kepribadian seorang pemain itu Betul, sendiri. Betul, itu itu menjadikan uh, Persatuan Bola Sepak Negeri Pahang ada reason untuk uh, ada ruang lah kat situ hmm. bash balik Semarang. Okay. Menarik ni, sebab aku dah tahu <laughs> Kish punya point lain. <laughs> sebab ikut Kish tadi yang kita sembang <laughs> tak apa, aku bagi kau ruang lah kau share. Apa yang, apa yang Safi cakap tadi tu Stuart pun cakap kalau Pahang Bayar awal Bayar on time Takkan jadi benda ni Komen anda Bagi saya memang Isu dia sekarang ni Kalau kita nak berbincang Tentang spesifik Memanglah kita boleh Debate tentang Tarikh Boleh debate tentang Klausa Boleh debate tentang Benda-benda yang spesifik lah Tapi hakikatnya Benda paling basic lah kalau gaji dibayar on time Masalah seperti ini tidak Betul. ada lah Betul. Kan? So, tapi Kalau gaji dibayar on time Dalam situasi ini Kalau gaji dibayar on time Memang jelas sumari yang bersalah Okay, tapi Cuma? under circumstances COVID bro Semua klub mengalami Ta, ke Kesusahan yang sama Tapi kita tahu masalah gaji ni Bukan Selepas COVID saja Di Malaysia Sebelum COVID dah pernah ada okay. Selepas COVID dah pernah ada Masalah berpanjangan lah ha, Tapi rekod huruk itu Bukan Pahang Sebelum ini Pahang tak ada masalah isu gaji Cuma pada waktu COVID ni Kita nampak Pahang yang struggle Selama ni kita dengar Kelantan, Kedah Ialah tim-tim lain yang kita tahu Melaka United dan sebagainya Tapi Pahang tak pernah ada kes Isu gaji Cuma pada waktu COVID ni So Entahlah Benefit of the doubt barangkali Kita kita pernah lah dengar pasal Pahang punya masalah gaji bukannya selepas covid ni mungkin lebih public okay, fair, tetapi fair. sebelum covid kita ada juga mendengar rumours atau uh, ya, di selaku. sini uh, sebelum sebelum even awal musim pun ada juga rumours hmm. uh, tetapi hakikatnya bagi saya masalah ni yang kes-kes sebegini yang akan lebih menjauhkan penyokong bola sepak Malaysia dari sep dari bola sepak tempatan betul kita. saya setuju setiap kali ada isu bayaran gaji penyokong hilang kepercayaan bukan saja dengan pasukan tetapi secara satu ekosistem bola sepak Malaysia. Sebab setiap tahun kes yang sama. Kalau tak Kelantan, pahang. Kalau tak pahang, kedah. Kalau tak kedah, another team. Betul. Every year, setiap masalah yang sama. Dan setiap kali ada masalah ni, dia akan ada isu-isu lain. Seperti isu semarang. Sebab isu semarang ni memanglah isu dari segi kontrak. Tapi root of the problem, akar masalah ni adalah kegagalan pembayaran gaji. Okay. So, maksud kau, apa yang PBNP... PBNP Keutarakan kepada FAM... Semuanya tak valid... Sebab FAM kata... Bila dah masuk FIFA... FIFA you have to wait for FIFA to decide... Diorang tak boleh campur tangan... Sebab... Yeah. Sebab... Uh, kes Sumareh inilah... So... Safi sebagai player... Uh -huh. Pernah mengalami situasi seperti ini... Dan bagaimana kalau anda mengalami situasi macam ini... Anda bertindak? Um, ya... Yeah. Memang... Kalau saya pula berada kat situasi itu... Contohlah macam Tim Perlis dulu kan... Okay... Sebab... Saya tahu... Klosa dan 8.7 tuan... Memang ada... Dan saya memang cakap kat pengurusan saya tak boleh tunggu dalam kontrak saya ada macam ni saya boleh tunggu saya dalam masa tak dibayar pun saya masih jalan training ah, pergi training yes. tapi pengurusan tu tak berusaha bersungguh-sungguh untuk bayar so hmm. saya ambil klosa tu untuk cari penyelesaian lah jalan penyelesaian yang terbaik bagi saya pada ketika itu dan saya rasa masalah gaji ni perlu diselesaikan semua Club lah maksudnya dekat negara bola sepak kita ni lah kalau tak macam kis cakap fans pun akan fed up lah dengan hmm. muak dengan masalah gaji ni hmm. sebab dengan masalah gaji ni permainan bola sepak kita tak akan naik tak akan ke mana tak akan maju dan tak semua akan benda tak akan jadi betul